السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك علم لنا الا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقلة من لساني يفقه قولي أما بعد فضية زيد تدانبان Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. yang kita banyak kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah rahmatnya Allah Subhanahu wa taala bagi kita sama-sama peluang berada dalam rumah Allah Subhanahu wa taala untuk mengikuti siri ketiga lah uh, majang kitab Adabul Mufrad ni. Moga-moga dengan barakah pengajian kita ni akan disambung keberkatannya dengan Imam Bukhari Rahimahullah taala seterusnya dengan berkat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam naddarallahu umra an sami' maqalati fa'aha fa'addaha kama sami'aha atau kama qala sallallahu alaihi wasallam semoga Allah menyinari muka dan hati mereka-mereka yang dengar apa yang aku sebut dan mereka jaga dan dia amalkan apa yang aku sebut tadi tu maka orang yang banyak dengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak hafal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak amalkannya maka Nabi doa muka dah hati dia bercahaya dan kita doa pada Allah juga Allah beri cahaya kita bukan saja di dunia dan cahaya di juga di akhirat yang Allah Subhanahu wa taala sebut yauma tabyadhu wujuhum wa taswaddu wujuhu. Hari di mana hati muka-muka manusia akan jadi putih Dan ada mahat, muka manusia yang Allah hitamkan dia Dengan apa? Dosa dan kesalahan Muka kebaikan yang kita buat akan menyinari muka kita di dunia dan juga di akhirat Baik Tersambung bab yang ke-14 18 Muka ke 34 Babu Ardil Islami Alal Ummin Nasraniyah Haddasana Abu Walidi Hisham bin Abdul Malik Qal Haddasana Ikrimat bin Ammarin Qal Haddathani Abu Kathirin Suhaimi Qal Sami'atu Abu Hurairah radhiyallahu anhu Yaqul Ma sami'a bi ahadun Yahudiyun Wala Nasraniyun Illa Ahabbani Inna umi kuntu uriduha alal islam Fata'abah فقلت لها فأبت فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت عدو الله لها فدعا فأتيتها وقد أجافت عليها الباب فقالت يا أبا هريرة إني أسلمت فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت دع الله لي ولأمي فقال اللهم عبدك أبو هريرة وأمه أحب ahib bahuma ilan nas. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, tidak ada seorang pun daripada kaum Yahudi dan Nasrani yang telah dengar tentang aku kecuali pasti dia akan mencintai aku. Sesungguhnya ibuku aku berharap dia memeluk Islam, tetapi dia enggan. Lalu aku katakan kepadanya sekali lagi, dia tetap enggan. Maka aku datangi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan aku katakan kepada baginda engkau doalah kepada Allah untuknya lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mendoakannya kemudian aku datangi ibuku dan aku dapati pintunya tertutup lalu ibuku berkata wahai Abu Hurairah radhiyallahu anhu sesungguhnya aku telah Islam maka aku mengkhabarkannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan aku katakan kepada baginda Engkau doakanlah kepada Allah Untuk aku dan ibuku Lalu Nabi SAW doa Ya Allah Hambamu Abu Hurairah dan ibunya Jadikanlah keduanya dicintai oleh manusia Baik Kisah ini adalah berkaitan dengan Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang dia termasuk dalam Ashabus Sufah. Ashabus Sufah ni adalah satu bahagian di Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana yang akan stay di situ adalah sahabat-sahabat yang susah dan sahabat-sahabat yang miskin. Antara orang yang duduk di situ adalah Abu Hurairah radhiyallahu uh, ta'ala anhu, dia daripada uh, puak Daus lah Ya. Yeah. Okey. Dia ni masuk Islam tetapi mak dia tak masuk Islam lagi. Bahkan Mak dia sering menjadikan Nabi dan Islam ni sebagai Sasaran Dia akan kata Bila Abu Rarah balik je Abu Rarah cakap tentang Islam je Mak dia nanti cakap macam-macam lah Islam ni macam ni lah Islam ni macam tu lah Macam-macam mak dia cakap Dia bentang Islam Pada mak dia Tapi mak dia tak apa minat Maka Apa dia buat Bila dia dah usaha-usaha dah Dia pergi jumpa Nabi SAW Maka Nabi ni apa Nabi buat? Nabi doakan kepada Mak Abu Hurairah. Nabi kata, Allahumma hadi umma Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ya Allah berilah hidayah kepada ibu Hab Abu ibu Hab Abu Hurairah. Lama bagi kita daripada hadis ni beberapa benda. Yang pertama kita ni kena ada satu semangat untuk dakwah pada ahli keluarga kita. Tak utama kepada mak kita dan tak utama kepada ayah kita. Nanti kita main bak Ayah pun sama juga. Sebab apa? Dua ni contoh yang Allah sebut dalam Quran ni terlalu banyak. Antaranya Nabi Allah Ibrahim AS uh, dia bentangkan Islam pada ayah dia. Terima atau tak terima tu nombor dua. Tetapi kita sebagai anak atau kita sebagai furuk sebagai bawah cawangan ni boleh tak kita dakwah orang yang atas pada kita? Boleh. Bukti dia apa? Abu Hurairah radhiyallahu anhu, buktinya juga Nabi Ibrahim alaihi salam depa dakwah pada orang yang atas jawatan atau atas pangkat daripada depa ni. Boleh dah dakwah mak dengan ayah kita? Boleh, bahkan sangat digalakkan. Tapi ada cara dia. Kita tak boleh kata mak, mak tak pakai tudung, mak memang hangit dan neraka. Tak boleh bidakwah keras ke tu. Sebab Nabi Allah Ibrahim AS guna perkataan Ya Abati. Makna dia apa? Wahai Abah kesayangan aku. Wahai mak kesayangan aku Perkataan itu adalah perkataan memujuk Kita nak dakwah orang yang lebih besar daripada kita Ada cara dia Tak boleh kita ni nak marah-marah dia Maka usaha Abu Hurairah yang pertama Dia sendiri bentang Islam Maka adik-beradik kita, kakak kita, abang kita Maka sebelum kita nak lonjak ke Ummah tu, di luar tu Dakwah dalam rumah tu lebih penting lagi Tu yang ajak oleh para nabi dan sahabat pada kita macam mana dalam rumah tu pun kena ada suasana Islam. Bila tak boleh apa nabi Abu Durrah buat? Bukan dia biak ya. Dia pergi jumpa pula siapa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi doa. Maka sunat ulama bagi tahu kita doa pada orang doa pada kawan atau adik-beradik kita yang belum dapat hidayah lagi. Sebut nama lagi bagus kita doa hidayah pada orang doa ya Allah kawan aku nama sekian-sekian dia ni dia ni tak semayang sempurna ya Allah kawan aku sekian-sekian ni tudung pun tak okey ya Allah kita boleh tak sebut macam tu boleh banyak bukti dia apa yang pertama yang kita baca hadis pagi ni dan juga apa yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam doa pada Saidina Umar Nabi mention nama Saidina Umar tu sendiri Maka daripada kita kadang-kadang tengok kawan-kawan kita yang jauh daripada Islam Kita nak blame dia, nak marah dia, nak, nak kecam dia Adalah baiknya kita doa supaya dia dekat dengan Allah SWT Itu nombor dua Nombor tiga apa yang berlaku adalah Setelah Abu Rara RA pergi jumpa Nabi SAW Nabi doa kat dia Mak dia dapat hidayah dia, Bila dia balik di rumah Dia jumpa mak dia di luar tu siap pakai Pakaian yang menutup aurat Siap pakai, pakai menutup aurat Dan mak dia kata, wahai Abu Rarah, aku dah masuk Islam dah Keadaan yang sangat menajukkan Tadi nampak macam tak suka sangat Tapi bila Nabi doa sekali je Allah beri hidayah kepada Kepada ibu dia Kemudian Nabi SAW Abu Rarah pi balik ke Nabi Dan minta supaya sekali lagi doa Nabi doa supaya semua orang sayang dekat Abu Hurairah dan mak dia. Sehingga awal hadis Abu Hurairah kata apa? Yahudi dan Nasrani kalau dengar nama aku depa mesti sayang, depa tak akan rasa benci dekat ke aku. Kecuali satu je golongan yang benci pada uh, benci kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu uh, ialah geng-geng Syiah. Geng, -geng Syiah syia, antara lauk depa adalah Abu Hurairah. Antara lauk depa Sayyidatina Aisyah. Antara lauk depa adalah Abu Bakar Siddiq. Ha sahabat-sahabat Nabi depa tak apa suka sangat. Uh, lain pada tu semua manusia suka. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam doa, saya akan baca doa Nabi itu pada kita dan kita boleh baca doa tu. Suami boleh baca, isteri boleh baca supaya keharmonian rumah tangga tu sentiasa ada. Kita nak pergi tempat kerja, kita baca doa tu supaya orang tengok kita tak jadi meluat. Orang tak tengok kita tak jadi malas ...mairah-mairah dia ni, kumalaih juga kita belah. ...dia tak akan cakap macam tu... ...apa doa berarah... ...kata Nabi SAW... ...Allahumma habib ubaidaka haza... ...ya'ni Abu hurairata wa umuhu... ...ila ibadikal mu'minin... ...wa habib ilaihimul mu'minin... ...doa dia... ...Allahumma habib ubaidaka haza... ...ya Allah... ...jadikanlah hambamu ini... ...ya'ni abu hurarah dan ibunya dicintai Allah pada hati orang beriman dan jadikanlah mereka dicintai oleh orang beriman. Ya Allah, biar depa ni semua sayang kat orang dan orang pun tengok depa jadi sayang. Kita nak baca doa ni boleh tak? Boleh. Kita tukar sikit. <Suluh> Allahumma habib abdaka haza ila qulubil mu'minin. Allahumma habib abdaka haza ila ibadikal mu'minin wa habib ilaihimul mu'minin. Kalau lelaki. Kalau perempuan Allahumma habib amataka haza Ila ibadikal mu'minin Wa habib ilaihimul mu'minin Doa ni Tak payah duk baca Doa pengasih lah Doa merepek-merepek Tak duk baca tu kan Mai kat satu tempat Kena tiup lah Kena berguling lah Kena menerap semua Tak payah Hak Nabi ajak punya doa Kita baca insya Allah Orang tengok kita Orang jadi seronok Bila orang tengok kita jadi seronok Bila kita buat satu benda yang Allah seronok Allah akan bagi orang tengok kita seronok. Tapi kalau hang ni selalu buat satu benda yang tak menyebabkan Allah ni gembira, makna dia tak jaga syariat Allah, maka benda tu tak akan ada untuk untuk hang. Okey. Okey. Tengok di seterusnya, babu birril walidaini ba'da mautihima. Hadathana Abu Nu'aymin qala hadathana Abdul Rahman ibn Ghasilin قال أخبرني أسيد بن علي بن عبيد أن أبيه أنه سمع أبا أسيد يحدث القوم قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال رجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هل بقي من بر أبوي شيء بعد موتهما أبرهما قال نعم خصال أربع الدعاء لهما والاستغفار لهما wa in qadu ahdihima wa in wa ikramu sadiqihima wa silatul rahimil lati la rahimalaka illa min qibalihima Abu Usaid Abu Usaid radhiyallahu anhu pernah menceritakan pada satu kaum dia berkata adalah kami berada di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya seorang lelaki wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Apakah akan kekal sesuatu daripada kebaikan kepada kedua ibu dan ayahku selepas wafatnya mereka berdua sehingga aku dapat berbakti kepada keduanya? Sahabat Nimai dia tanya, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mak bapak aku meninggal dah. Tapi aku ada dak jalan nak buat baik kat depa walaupun depa dah meninggal ada dak jalan untuk aku buat baik pada depa?" Maka Nabi SAW Ya Nabi kata ada empat perkara Yang pertama Mendoakan mereka Ibu dan ayah kita yang dah meninggal Kita doakan dia Banyak mana kita doa Banyak tu manfaat yang dia dapat Nanti kita akan tengok Hadis yang Nabi SAW sebut Tiga perkara Yang tak akan hilang Antaranya adalah apa dia Doa seorang anak kepada ibu dan bapa dia Biasanya Kita nak doa ni lepas semayang lah Lepas semayang tetapi berapa ramai anak-anak hak -anak semayang sekarang ni? Tak ramai yang semayang. Maka berapa ramai yang doa pada mak dan bapak dia? Terlepaslah peluang. Kebiasaannya yang orang nak doa ni pas semayang. Jarang orang duduk di kedai makan tu bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fi li abi tak ada. Kira Kira nak kedah dengan main hensik je duduk di kedai makan, tak ada layan dah Doa-doa mak, bapak semua tak ada lah Tang masjid ni lah Kita nak berdoa kepada kedua ibu dan ayah kita. Ha. Dah lepas main yang tak doa belah? Doa tak ada? Macam mana doa? Menghormati rakan yang kedua, aa, memenuhi janji keduanya, menghormati rakan taulan keduanya dan menyambung hubungan kekeluargaan yang tidak dapat kalian melainkan dengan keduanya. Baik. Antaranya ialah apa yang kita boleh buat Apa sahaja yang bapa kita pernah janji Maka kita boleh tolong tunaikan janji-janji bapa kita Yang ketiga Menghormati rakan taulannya Kalau dia ada kawan Kita jalinkan uh, hubungan silaturahim dengan kawan dia tak kira lah kawan tu kawan masjid ke, kita pi mana-mana beli barang, market ke apa ke, beli buah, singgah di rumah kawan ayah kita tu. Assalamualaikum pakcik, ha, ni saya nak bagi buah eh sebab apa? Tak apalah simpanlah. Esok pergi mana-mana beli sarapan ke, beli mana-mana ke apa-apa beli barang ke ataupun pi ziarah dia ke, biar ada hubungan silaturahim antara kita dengan orang kawan baik pada mak dan ayah kita. Hak tu kelebihan dia. Sebab apa? Ah dah meninggal. Ada peluang juga. Sebab tu orang yang buat baik pada ibu dan ayah dia, terutama ibu dia, Terutama mak yang masih hidup lagi Siapa yang mak dia masih hidup lagi Tolong hubungkan silaturahim dengan mak kita Ketika masih hidup Terutama kita hak student ni Jangan kita duduk dekat universiti ni Kita lupa mak kita Telefon pun tak Whatsapp pun tak Tiap-tiap hari Tiap-tiap hari lah Kalau boleh Biar ada Tanya Mak risau dengan kita Tapi kita tak pernah ambil tahu pada dia Sebenarnya mak ni adalah satu pintu rahmat yang sangat besar Yang Allah bagi kat kita Tapi ramai tak tahu Imam Bukhari rahimahullah ta'ala Masa dia masa, masa dia kecil-kecil dia tu Imam Bukhari ni Dia ada satu penyakit yang kena dekat dia Sehingga mata dia tu tak dapat berfungsi dengan elok Imam Bukhari Kecil-kecil tu dia nak main level mata tak apa cerah Dia main macam kabok tak kabok Dia main macam yang buta tak buta Dia jadi peringkat macam tu Tapi apa mak dia buat Mak dia tak pernah henti doa kepada anak dia Hari-hari mak Imam Bukhari doa pada dia, sehingga satu malam mak dia bermimpi, bermimpi Nabi Allah Ibrahim AS. Nabi Ibrahim kata kat dia, bergembiralah kamu kerana Allah telah kembalikan penglihatan anak kamu. Bila dia bangun esok pagi, satu keajaiban berlaku, memang betul, anak dia tu dah... Uh, mata dia yang tak nampak tu jadi nampak balik. Sebab apa? Sebab barakah pada doa satu orang ibu tadi tu. Jadi jangan kita ni cari mak kita bila dekat periksa ya. Telefon mak kita, mak esok periksa tolong doa na. Lepas tu tak ingat dah. Lepas tu bila pula sekali lagi, kena tangguh sem pula telefon pula. Mak doa pula lah. Kita duduk main buah gitu ya. Mak dia cari bila tak bila tak jumpa sem baru dia cari. Kalau jumpa sem baru tu, mak dia kira bila taufiq. Bukan habis ceramah. Habis hubungan dengan mak dia. Aduh ta itu tak apa-apa bagus tu. Biar ada hubungan selalu dengan ibu kita. Uh, satu kisah yang berlaku pada satu orang ulama nama dia Sulaiman Ar-Razi. Sulaiman Ar-Razi ni dia cerita sampai dia umur 10 tahun. Dah jam 4. Dah jam 4. Dia tak awal boleh tau. Lah. Ngaji pun tak boleh macam lambat sangatlah, lah jadi susah sangatlah lah Tok Guru dia ajak dia ajak dia ajak dia ajak dia jadi leceh tu dengan dia, dia ni, ni, sehingga Tok Guru dia panggil dia Tok Guru dia kata ada kat Hang ada mak lagi tak? dia kata ada Hang boleh tak tolong Umar balik Umar Hang suruh Umar Hang doa ke Hang supaya Allah bukakan pintu hati Hang jadi elok siapa dia? Syekh Sulaiman Ar-Razi dia balik dia beritahu mak dia mak dia bagi tahu bagi tahu bagi tahu bagi tahu kat dia Sehingga Mak dia doa kat dia lah Mak dia doa kat dia Sehingga dia jadi Budi Lepas mak dia doa tu Hak tak kerti tu jadi pandai Jadi boleh Ngaji senang Lidah fasih Ingatan ok Sehingga dia berterusan dalam jalan tu Sehingga menjadi satu alim yang hebat Dan satu ulama yang sangat masyur Dengan hadis pakar fiqh dan sebagainya Barakah daripada doa ibu dia Siapa-siapa yang belajar dia tak apa boleh sangat, perangai pun tak apa elok, macam-macam benda tak elok, kita pi supaya mak kita tolong doa kat kita. Lepas tu ulama selalu habaq, kalau mak atau ayah meninggal, depa akan kata aku dah hilanglah satu pintu untuk masuk syurga Allah. Satu dia dia, satu je ada. Satu lagi peluang untuk masuk, aku masuk syurga Allah tu dah kurang dah. Jadi biar selalu kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala dan minta mak kita doa kat kita selalu Mak kita kita tak bak pun dia akan selalu, selalu doa kat kita Yang selalu lupa doa kat mak ni kita lah Mak tak pernah lupa kita Kita selalu lupa kat mak kita Baik Okey, tu beberapa benda yang kita boleh buat setelah meninggalnya ibu dan ayah kita. Lagi haddatsana Ahmad bin Yunus, Qal haddasana Abu Bakrin an Asimin an Abi Salihin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal turfa'u lil mayyiti ba'da mautih darajatuhu fa yaqulu ay rabbi ay shay'in hadhihi fa yuqalu waladuka astaghfar laka daripada sayidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya dia telah berkata dia diangkat darjat mayit setelah kematiannya Lalu dia berkata kepada Tuhan, "Wahai Allah, apakah ini?" Lalu dikatakan kepadanya, "Anakmu memohon istighfar pada kamu." Seorang bapa duduk dalam kubur Mung ayah dia meninggal dah. Tiba-tiba dia dapat satu kemuliaan yang luar biasa. Tiba-tiba malaikat bawa malaikat dia pakaian, makanan dah hebat dia rasa macam tiba-tiba dia di VIP kan, tiba-tiba. Maka dia tanya kat malaikat, "Ai Ay Rabbi, ayu syai'in hazihi?" Wahai Allah, apa ni? Sebenarnya tiba-tiba aku dapat ni apa? Maka kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan dikatakan padanya apa dia? "Wala dukastaghfar laka, anak hang telah istighfar pada hang." Bapak kita dah meninggal dah. Orang tu kata, Ya Allah ampunilah dosa bapa aku Ya Allah ampunilah dosa mak aku Cakap macam tu je Maka Allah akan ampunkan dosa mak dengan bapa Dan Allah bagi pakaian kemuliaan Imam Nawawi kata Wa inkana fasikan. Walaupun anak dia fasik Makna dia rambut cacak tu Anak rambut cacak macam tu pagi gila Buah rantai basika Buah rantai lori pun semua kat tengkok tu kan Anak jenis rap macam ni tak apa-apa Seluak cawat sampai ke Separuh punggung dah tapi dia kata Ya Allah ampunilah dosa bapa aku Wa inka nafasiqa Walaupun tahap macam tu punya rambut kala tahap apa-apa pun Allah terima doa anak pada bapa dia Itulah kita kata Tapi sejauh mana anak yang teringat pada mak dan ayah dia Bila meninggal itu Dia kira jadi senang ya. Bapa banyak anak bergaduh Di kubur sebab berebut helmet full face bapa dia Bapa dia jenis kaki bikers Motor besar jadi di kubur tu berkelai lah. Hang tolak aku, aku tolak hang. Sebab apa? Sebab helmet full face bapak tu aku mau. Helmet tu mahal kat seribu lebih. Pasal helmet yang Bapak ke bumi tak habis lagi. Sebab apa? Sebab tu lah. Kita tinggalnya hasil jadi macam tu. Berapa ramai anak yang kubur mak bapak dia tak kerti gitu je. Dia tak pergi ziarah, bersih, lalang dan sebagainya. Macam-macam jadi itu. Sebab kasih sayang tu dia hilang kita ada banyak peluang boleh buat baik lagi walaupun mak dan ayah kita dah meninggal meninggal dunia hadasanah musa qala hadasanah salamu bin abi mutiin qala An an ghalibin qala qala muhannab muhammadu bin sirin kunna 'inda abu abi hurairah radhiyallahu anhu lailatan faqala allahumma ighfir li abi allahumma ighfir li abi hurairah wa li ummi Waliman istaghfar lahuma Qala li muhammadun Fanahnu nastaghfir lahuma Hatta nadakula fi da'wati Abu Hurairah Baik Kata Muhammad bin Sirin Muhammad bin Sirin ni adalah Satu orang pentafsir Quran yang sangat hebat Dan sangat Kita katakan apa Sangat hebat lah Tafsir Quran Bapa dia Sirin adalah Bekas hamba kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu Dan mak dia nama Safiyah adalah hamba bekas hamba kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Dia ni lahir di kalangan orang yang hebat. Bayangkanlah mak dia duduk di rumah Anas bin Malik. Bapa dia, bapa dia duduk di rumah Anas bin Malik sebagai hamba. Mak dia duduk di rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Boleh bayang macam mana satu orang yang jadi hamba di rumah yang mulia ni dan lahir anak dalam keadaan yang sangat terpelihara dan sangat kehormat. Daripada kecil lagi Muhammad bin Sirin ini Dia lahir Dua tahun sebelum akhirnya Pemerintahan Sayyidina Osman radhiyallahu ta'ala anhu Dan dia membesar dalam keadaan Kota ilmu dalam keadaan yang kita katakan Mengembara mencari ilmu Sampai dia pergi ke Kufah Sampai pergi ke Iraq dan sebagainya Dia pergi belajar Cuma Muhammad bin Sirin ni Dia memang terkenal dengan beberapa benda Antaranya adalah apa Dia memang kita kata kaki ibadah Orang yang sangat rajin beribadah dan orang yang sangat faqih. Dan dia adalah uh, salah seorang businessman yang sangat berjaya. Sangat businessman, sangat berjaya. Dia punya pagi-pagi, dia akan main di masjid, mengajak dulu lepas subuh. Mengajak, mengajak, mengajak. Dekat-dekat duha -dekat dia berhenti. Semayang duha semua selesai. Dia punya amalan bacaan pagi apa semua selesai, widik-widik semua selesai dah. Dia akan pergi market untuk berniaga. Tapi masa berniaga tu pun orang syok kalau Muhammad bin Sirin ni kalau main berniaga di market ni. Sebab dia sambil berniaga sambil tazkirah. Dia sambil berniaga tu dia akan bagi peringatan ke orang. Orang duduk di market ni dia tak lalai terah mana sangat. Dia akan dia ajak orang tahmin untuk zikrullah, untuk subhanallah dan sebagainya. Suasana market tu dia akan cuba ubah macam nak jadi suasana macam nak jadi macam masjid. Sebab apa? Ada tazkirahnya, ada bagusnya. Orang pun tengok dia tu orang jadi seronok. Dan masa dia mengajak ke dia ceramah dan sebagainya dia masa dia jalan dia tengok ada apa-apa benda yang dia tak apa berkenan terus dia akan tegur ada sekali masa dia jalan tu ada 3 4 5 orang sembang di market tu sembang pasal Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi depa duk cerita apa pasal Hajjaj dia duk jalan depa duk dengar depa kata apa 3 4 orang depa kata Hajjaj ni apa lah Hajjaj ni Tuhan nak buat apa kat dia Dia ni dah lah bunuh banyak orang Tapi jasa dia kat banyak dalam Islam lah semua Dia pun cerita pasal Hajjaj Dia pun bincang buat Hajjaj Dia berhenti Dia kata kat mereka Hajjaj dia, dia meninggal dah Urusan Hajjaj sekarang ni adalah dengan Allah SWT Ada pun Hang yang kata kat dia Esok Hang nak cari Hajjaj ni kat pada masyarakat mana Nak cari nak pergi minta maaf kat dia balik Orang dah meninggal Hanya dengan cakap lah semua dia Biar dia urusan dengan Allah SWT Muhammad bin Sirin Bagusnya dia ni Dia businessman ni satu hari sampai Kago barangan banyak Lebih kurang 40,000 ribu dirham Untuk minyak zaitun Dia meniaga minyak zaitun banyak lambak lambak Apa yang berlaku adalah Dia masa duk cek satu-satu-satu tu Dia cek satu minyak zaitun tu Ada bangkai tikus Duk dalam tu Dia pun tutup Lepas tu dia pergi mana ke urusan dia balik mai Dia tak ingat tong hak mana satu yang ada bangkai tikus tu dia, dia confused tak eh yang ni ke yang ni ke buka tak ada buka tak jumpa Sampai sudah cari tak tahu tak mana bangkai tikus tu yang mana Maka apa dia buat 40,000 ribu dirham punya minyak zaitun tu dia tuang semua buang di bawah dia kata, aku tak mau meniaga satu benda yang tak amanah. Nanti orang dapat makan minyak tu sapu dan sebagainya. Nanti jadi penyakit. Sebab aku pi bagi kat mereka benda tak elok. Maka apa dia buat? Dia tuang semua. Bila dia buang semua, jadi nak bayar kat pembekal jadi tak boleh jadi short hutang macam mana Maka akhirnya masuk mahkamah, dia kena duduk di penjara. Dia kena duduk di penjara. Tapi dia duduk di penjara ni, dia satu orang soleh, orang semua kenal dia. Dia orang baik. Jadi dah kata mahkamah hukum dia dia pun ikutlah dia biduk mahkamah biduk di penjara masa duduk di penjara polis-polis zaman tu rasa sangat tak selesa bila dia duduk penjara kesian kat dia dia orang soleh orang baik dia pula di penjara tu dia tak buat apa semayang ibadah macam rutin harian dia selalu yang dia duduk buat lah dia pergi kata kat dia wahai oh, ibnu Sirin macam inilah wahai oh, syekh hang pagi duduklah di sini Hang malah hang baliklah rumah duduk dengan family, hang pergi ibadat waktu malam, lepas tu esok pagi hang mai balik. Tak apalah kami adjust cakap ni aku pasal tu pegawai aku lepas hang balik. Maka Ibn Sirin kata apa? Aku tak mau disebabkan hang nak buat baik-baik pada aku tapi hilang amanah hang dengan khalifah. Nanti khalifah marah hang pula kata lepas aku. Maka dia duduk di situ. Sampai sudah. Maknanya amanahnya dia ni Muhammad bin bin Sirin. Selain daripada kita tahu dia tu adalah Uh, tafsir mimpi dan sebagainya, ada banyak lagi kehebatan yang Allah beri pada Muhammad bin Sirin. Okey, kata dia, jadi dia membesar dengan zaman Abu Hurairah ni semua zaman itulah Abu Hurairah ni Allah bagi kat dia uh, apa uh, dan sempat bertemu dengan anak-anak murid dia semua ni, maka apa dia kata? Kami di sisi Abu Hurairah satu malam, maka dia doa, Ya Allah ampuni Abu Hurairah ibunya dan orang yang memohon keampunan untuk keduanya maka berkata kepada aku yakni Muhammad bin Sirin maka kami pun memohon keampunan bagi keduanya sehingga kami masuk ke dalam doa Abu Rah radhiyallahu taala okey Abu Rarah ni Abu Muhammad bin Sirin dia kata aku dengar Abu Rarah doa ya Allah siapa yang ampunilah dosa aku dan dosa mak aku dan dosa siapa sahaja yang doa supaya Allah ampunkan dosa kami dua orang Siapa yang tolong doa supaya Allah ampunkan dosa Abu Hurairah ni maka Allah akan ampunkan dosa dia. Maka Muhammad bin Sirin bila dia dengar tu dia ajak semua orang yang ada dalam majlis duduk dengan dia tu dia kata, jom kita minta Allah ampunkan dosa Abu Hurairah dengan mak dia. Sebab bila kita buat macam tu Allah akan ampunkan dosa kita. Maka kita yang doa ramai-ramai dalam majlis ni InsyaAllah kita doa sama Macam mana yang didoakan oleh Ibnu Sirin Supaya kita dapat manfaat doa daripada Abu Rahul radhiyallahu ta'ala anhu Kita doa Allahumma li abi, li hurairata wa li ummi Semua kata amin Doa ini alhamdulillah insyaAllah Kita doa pada Allah Yang doa yang didoakan oleh Ibnu Sirin Maka Allah akan ampunkan dosa orang-orang yang tolong minta doa kepada Keampunan pada Abu Rahul dan ibunya Baik cara yang terbaik untuk kita ni nak dapat doa orang lain kalau kita nak dapat manfaat doa orang lain, apa kita kena buat tolong doa kat kawan tu contoh saya beritahu katalah kawan kita nak periksa periksa tu contoh dia, kos kita dengan kos dia tak sama jadi dia periksa minggu ni, minggu depan bawa kita kita doa, Ya Allah kawan aku ni dia nak paksa kau mudahkanlah semua urusan paksa dia bagilah dia ingat dalam paksa tu bagilah dia dapat for flat ke for apa-apa lah bukan flat je nak apa apartment ke apa-apa buat -apa. doa lah bagi doa ah yang elok-elok kat dia satu malaikat akan main belakang kita malaikat ketua akan doa walaka misluhu walaka misluhu untuk hang pun macam tu juga Malaikat kita doa kat member kita, malaikat akan doa kita. Untuk hang pun macam tu juga. Makna dia untuk hang pun aku doa bagi dapat keputusan yang elok apa semua. Kawan kita sakit kita doa dia ya Allah kawan aku kesian duduk di GH dah ada 3 minggu dah ada accident baru ni, dia jatuh ada sebagainya kita doa pada dia, maka malaikat akan doa... kami suluh supaya hang pun Allah bagi sihat dan Allah tak bagi sakit. Tu cara dia. Ha, bila ada orang dengar saya cakap macam ni, tahu dia kata, apa. "Ustaz, saya dengar ustaz cakap tu Terus saya doa satu doa pada dia Ya Allah bagilah jiran kawan rumah aku sebelah tu Dia menikah satu lagi dia kata Supaya malaikat boleh doa Walaka misluhu walaka misluhu Yang ni semua nakai lah Dia dengar apa dia tikona kat lain Yang tu sendiri sundri tanggungjawab Tak ambil tahu tu uh, Macam orang buat bela doa tu lah Kan bela doa tu Maksud dia hang banyak duit kat dia Sub dia dia akan tolong doa kat hang tak sama. Kita nak periksa, kita doa, tak sama dengan dia, dia tak periksa, dia doa sama. Tak sama. Hang tadi macam nak keluar otak tu. Esok nak Pak isa, Tuhan doa, ya, lepas subuh, ya Allah, bagilah aku boleh jawab hari ni apa bagi ya. kita punya kesungguhan tu lain. Daripada member tu tak ada Pak apa semua, dia relax ke tu, ya Allah, siapa akan suruh doa ni, dia banyak dua ribu, kok mana tengok-tengok lah, saat, tang tu jeling-jeling, PM tu tepi ke apa, dia doa ke tu, ya. Macam tu punya doa, penyak bayak gitu aja. Ha payah duk merepek tu. Nak doa kat orang lain insya-Allah macam Ibnu Sirin doa pada Abdurrahman radhiyallahu taala. Baik. Hadatsana Abu Rabi'i qala hadatsana Ismail ibn Ja'farin qala akhbarana ala'u ana abihi ana abi Hurarah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza mata al-'abdu in qata'a anhu 'amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu daripada sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda apabila telah meninggal dunia seseorang hamba putulah daripadanya amalannya melainkan tiga perkara pertama sedekah jariah atau ilmu yang dimanfaatkan dengannya atau anak yang soleh yang doa padanya okey orang dah meninggal dunia dia tak boleh buat baik dah habis dah putus semua benda kita tengok hadis tu elok-elok Uh, in qata amaluhu. Maknanya orang yang dah mati tu dia tak boleh buat apa dah, dia mati dah. Kita yang hidup boleh tolong buat pada dia. Dia tu tak boleh dah, orang mati tak boleh bangkit nak semayang, tak boleh bangkit nak zikrullah, tak boleh bangkit buat apa dah. Tapi kita nak boleh tak tolong buat kat dia sesuatu? Boleh. Banyak dalil-dalil Nabi Ahmad kita boleh buat kat dia. Antaranya hadis ni, Nabi kata apa? Hang tak boleh buat benda baik dah. Hang yang mati hang tak boleh buat. Tapi hang tu ada tiga benda yang hang dapat manfaat. Untuk kita pula buat kat dia, belum lambat lagi boleh buat. Apa dia? Yang pertama adalah sedekah-sedekah yang dia buat, maka benda tu dia akan dapat. Sadaqatin jariyatin maknanya sedekah yang bergerak dan berlari dan tak pernah habis. Antaranya orang buat wakaf. Orang buat wakaf Wakaf telaga Kalau dulu wakaf telaga lah Kalau sekarang kita ni Wakaf tapi hayak Wakaf tapi hayak tu kan Tak kira lah jenama apa pun Han beli buah di masjid Orang buah minum Orang buah minum Orang buah minum Selama mana orang buah minum tu hang di dikubur dapat pahala kita wakaf benda-benda yang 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 kekal yang nampak contohnya mikrofon PA system jam tapi kita pergi sekolah agama, kita pergi kat anak yatim, kita tengok apa-apa kekurangan, kita bantu mereka buat bangunan sekadar kemampuan kita. Semua benda tu selagi ada, kita akan dapat pahala. Yang kedua, ilmu yang dimanfaatkan. Kita ajak orang. Orang dapat manfaat daripada ilmu tu Semua kita akan dapat. Yang ketiga, doa anak yang soleh pada ayah dia dan bapa dia. Dia doa, maka insyaAllah doa tu akan sampai. Adapun kita yang dia dah meninggal itu, kita nak pergi buat kat dia sesuatu, boleh. Tak apa. Tak jadi. Tak jadi masalah. Nak hadiahkan bacaan sesuatu pada dia, tak apa. Sebab ulama' bagi tahu, kalau lah mayat tu, orang meratap. Niyahah orang panggil. Maknanya apa? Meratap atas kematian dia pergi dekat uh, jenazah tu dia meninggal habis lah hang tinggal aku dah siapa nak bagi makan kat kami siapa nak bagi minum kat kami habis lah dia duduk katok-katok katok kepala dia kalau lu Arab jahilah dia suka koyak poket dia jadi macam uh, jadi macam apa macam orang um, Pulau Pinang jadi macam ser gitu lah jadi macam tak tahu gitu kan jadi macam cempera gitu uh, orang yang dia meratap kematian Nabi kata mayat dalam kubur akan disiksa disebabkan dia ni duduk di meratap ke tu ulama tahu. kalaulah ratapan yang dibuat kepada orang yang mati itu kesan negatif tu sampai pada orang dalam kubur Betapa bila kita hadiahkan bacaan-bacaan baik pada dia Betapa kita buat baik pada dia Benda tu tak akan sampai pada dia Pasal Allah subhanahu wa ta'ala maha rahman dan rahim. Kita niahah pun benda tu dapat manfaat pada malaikat. Pada orang mati. Apatah lagi orang yang. Uh, apatah lagi kita yang yang baca. Okey. Jadi tiga benda yang kekal. Bila kita buat kebaikan. Okey. Hadasana Yasar bin Yasarat bin Safwan qala hadasana Muhammad bin Muslimin an amrin qala an Ikrimata an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala anna rajulan qala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ummi tufiyat wa lam yusi afayan fa'uha afayan fa'uhuma an atasaddaqa anha qala na'am. Daripada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala bahwasanya Seorang lelaki tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya ibuku telah meninggal dunia dan tidak meninggalkan wasiat. Apakah manfaat kepadanya sekiranya aku bersedekah? Ulama bagitau lelaki yang tanya ini adalah Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu ta'ala anhu. Dia bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di tempat yang lain. Mak dia bila meninggal Maka dia terus tanya Wahai Rasulullah Mak saya meninggal dah Boleh tak saya wasiat sesuatu benda Dan wasiat tu sampai dah pada mak saya Nabi kata sampai Wasiat tu maknanya Ham buat sesuatu baik hamba buat wakaf ke Ham buat apa-apa kebaikan Mak kita yang duduk meninggal di dunia tu Dia akan dapat Ulama' dulu Dia dua Satu mak dengan bapa Satu apa dia Satu guru mereka Guru mereka pun Mereka hormat dan mereka sayang seperti mana sayang pada Mak dan Bapa sehingga Imam Ahmad bin Hamal kata apa? Ma solai itu, ma solai itu munzumatah Muhammadin, yakni syaikhahu illa stafar, illa illa stafar tu lahuhu ma awali Kata Imam Ahmad bin Hamal setelah guru setelah guru aku Muhammad ni meninggal. Sejak daripada dia meninggal Setiap kali bila aku doa pada Allah SWT Aku akan doa Moga Allah ampunkan dosa ibu dan ayah aku Dan Allah ampunkan juga dosa hamad guru aku tu Guru, guru aku Dan kata juga Imam uh, Nawawi rahimahullah ta'ala Wa inilah astaghfiru Liman ta'alam minhu ilman Awa alam Kata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala Aku selalu akan minta ampun pada Allah Subhanahu taala pada orang yang aku ajak depa perkara agama benda-benda yang baik dan orang yang ajarkan aku benda yang baik. Siapa orang yang mula-mula sekali ajak kita benda yang baik? Mak dengan ayah kita lah. Sebab kalau kita kontak kita di negara kita ni umur 7 tahun, 4 tahun bawah hang mula pergi sekolah. Maksudnya 1 sampai 4 anduk di rumah. Orang yang mula ajar hang perkara yang baik mengajak mengaji dan sebagainya perkenalkan dunia kebaikan pada kita adalah ibu dan ayah kita adalah guru kita yang pertama kalau masa besar pun kita doa pada mereka itu hormatnya para ahli ulama pada guru-guru mereka sehingga Imam Nawawi rahimahullah ta'ala kalau orang ajak dia pergi rumah orang pergi rumah orang pergi rumah guru dia pernah sekali orang ajak dia pergi rumah guru dia Syekh Kamil Irbili ajak dia pergi rumah dia dia kata mainlah rumah aku makan Iman Nawawi kata tak apalah saya dia bagi alasan dia tak mau pergi. Lepas tu orang tanya dia awal tak pergi guru panggil pi lah. Pi makan di rumah. Dia kata aku takut bila aku duduk dengan guru aku bila aku makan takut suapan aku lebih awal daripada dia. Dia tak suap lagi dalam mulut dia. Tapi aku dalam tak awal lah. Tu ada Imam Nawawi rahimahullah. Kita panjang lagi lah cerita. Sebab kita manjam lah. اوكي okay. باب من كان يصله يصله ابوه حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني حدثني الليث عن خالي بن يزيد عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر مر اعرابي في سفر فكان ابو الاعرابي صديقا لعمر فقال للاعرابي الست الست بن فلان قال بلى فامر له ابن عمر بحمار kana yastaqibu wa naza'a amamatahu an ra'si fa atahu qala ba'du fa qala man ma'ahu ama yakfihi dirhamani fa qala sallallahu alaihi wasallam ihfaz wudda abika la taqta'hu fayut fi allahu nuraka daripada abdullah bin dinar daripada sayyidina umar radhiyallahu anhu ibnu umar radhiyallahu anhu telah lalu seorang Arab Badui dalam satu perjalanan yang dahulu bapa kepada Badui tersebut adalah kenalan Omar Al-Khattab. Ada satu orang dia duduk jalan, Ibnu Umar ni, siapa Ibnu Umar? Anak kepada Sayyidina Umar. Abdullah. Dia tengok satu lelaki duk naik duk apa? Duk naik duk jalanlah, dia duk jalan. Maka Ibnu Umar pi dekat dia, Ibnu Umar tanya kat dia, uh, Bukankah engkau anak si fulan? Badui itu jawab, bahkan. Lalu Ibnu Umar memberikan himarnya untuk ditunggang dan melepaskan serbanya daripada kepala lalu diberikan kepada Badui itu. Maka berkatalah sebahagian orang yang bersama Ibnu Umar, "Bukankah cukup baginya dengan dua dirham sahaja?" Maka Ibnu Umar menjawab, telah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam pelihara akan kasih sayang yakni orang yang pernah berhubung dengan ayahmu jangan engkau putuskannya kerana Allah akan memadamkan cahayamu baik Ibnu Umar dia jalan-jalan dia jumpa satu orang badui naik kenderaan dia uh, jumpa satu orang badui naik jalan dia pi dekat dia dia kata hang ni bukan anak sekian-sekian orang ah dia kata hang betul oh tahu bapa aku kawan hang Masa tu Ibn, masa tu Sayyidina Umar dah meninggal dah. Ibn Umar kata, bapa aku kawan baik ayah hang. Maksudnya dia ni siapa dia? Sayyidina Umar kawan dengan bapa dia. Dia ni ada anak. Sayyidina Umar ada anak. Anak Sayyidina Umar ni jumpa lelaki, anak sama anak. Sayyidina Ibn Abdullah bin Umar ni kata apa? Oh hang anak dia ni ke? Hang tak ada ayah hang dulu kawan dengan ayah aku. Oh, dia buat apa? Dia punya seronok jumpa anak member ayah dia tadi buat apa? Dia turun daripada kaldai, dia kata nak ambil kaldai ni kat hang. Lepas tu dia buka serban, nak ambil serban ni kat hang, nak ambil semua. Sebab apa? Sebab aku seronok sebab hang ni adalah anak pada kawan bapak aku. Hubung silaturahim, bab ni nak cerita pasal apa? Hubung silaturahim dengan orang yang pernah jalin hubungan dengan ayah kita orang yang pernah jalin hubungan. Orang kata dekat apa? Ibnu Umar dia kata, "Oi, hang bagi kaldai, hang bagi macam-macam kat dia buat apa? Baik hang bagi, baik hang bagi dua dirham sudahlah." Maka dia kata, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah pesan, "Pelihara akan kasih sayang, yakni orang yang pernah ada hubungan dengan ayah kamu, jangan kau putuskannya kerana Allah akan memadamkan cahaya." Cahaya ni makna apa? Cahaya iman di akhirat esok ni. Kalau hang rajin hubung silaturahim dengan orang yang pernah kawan dengan ayah kita, maknanya Allah akan bagi cahaya di dunia dan di akhirat. Tapi kalau hang tak ada, maka dia jadi tak mau dah. Ha, biar kita jalinkan lagi hubungan dengan orang yang pernah jalinkan jalinkan hubungan dengan loga ayah kita. Baik. Hadathana Abdullah ibn Yazid Yazid qala hadathana haywah qala hadathani Abu Usman ibn al walid ibn Abi al-Walid ana Abdullah ibn Dinarin an ibn Umar radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inna abarral birri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya sebaik-baik bakti adalah bakti seorang yang menyambung hubungan dengan orang yang pernah dikasih ayahnya. Mana-mana orang yang pernah bapak dia kawan atau member bapak dia rapat, maka dia pi buat balik. Benar ni siapa buat tentuan? tuan Nabi sallallahu alaihi wasallam buat dengan Khadijah. Sehingga hari ni kata Aisyah masa riwayat hadis tu, sehingga hari ni Kalaulah Nabi sembelih apa-apa, Nabi akan kata, "Nah, pi bagi ni dekat kawan baik Aisyah." Pi bagi ni dekat kawan baik Khadijah sebab Nabi rapat dan sayang suka sangat, orang yang kawan dengan Khadijah pun Nabi akan ra'i balik. Bagi benda-benda gitu tu. Ha, jadi kita kalau orang dah meninggal nak buat baik dengan dia balik, buat baik dengan orang yang pernah buat baik dengan dia. Sebab tu nama kita ni kita akhlak dan adab. Perangai itu mulai elok. Jangan jumpa orang jadi benge tak ketahuan Jangan bapak kita tak kawan dengan Denny Kita pun main satu generasi tak fight dengan Denny Tak mau kawan dah Itu semua panggil tak elok Bapak kita katalah tak kawan dengan Denny dah Apakah mereka sama-sama bisnes fight ke apa tak tahulah habis dah Dah habis dah bapak kita meninggal dah Kalau boleh hampir kawan balik dengan, dengan dia tu balik kalau dia duduk kawan elok, ang kawan. Kalau tak kawan balik, hampirlah cari balik pak cik, tak apalah, tebal muka sikit jadi baik balik jadi kawan dia balik. Tu semua benda-benda yang baik kita buat. Tu nama dia perangai elok. Tu mengaji kita adabul mufrad supaya adab kita dengan perangai kita jadi elok. Ni mengaji kita asalkan tapi perangai tak elok. Kan? Ah tu tak bagus tu. Ha, okey. Bab seterusnya, la taqta Man kana yasilu abaka fayutfa'a nuruka Akhbarana Bishr bin Muhammad ...kala akhbarana Abdullah ...kala akhbarana Abdullah bin Lahiqin ...kala akhbarani Sa'ad bin Ubadat Al Zuraqi Anna abahu ...kala kuntu jalisan Fi masjidin Masjidil Madinati Ma'a Umar bin Amr bin Al-Usman Famarra bina Abdullah Ibn Salamin Muttaki'an ala bin akhihi Fanafadha anil majlisi ثم عطف عليه فرجع عليهم فقال ما شئت أمر ابن العثمان مرتين أو ثلاثا فوالذي بعث محمدا بالحق إنه لفي كتاب الله عز وجل مرتين لا تقطع من كان يسيل أباك فيطفى بذلك نورك Daripada Sa'ad bin Ubadah Az-Zuraqi bahawanya bapanya telah berkata Aku duduk di Masjid Madinah bersama Amru bin Osman Lalu datang melintasi kami Abdullah bin Salam Duduk sandak pada anak saudaranya Sehingga dia berlalu meninggalkan majlis Kemudian dia merasa kasihan dan kembali Lantah berkata Apa yang engkau inginkan wahai Amru bin Osman Beliau berkata dua atau tiga kali Demi Allah yang telah mengutuskan akan Muhammad dengan kebenaran Sesungguhnya itu terdapat pada kitab Allah Beliau berkata dua kali Jangan engkau memutuskan hubungan dengan orang yang pernah hubungkan dengan ayah kamu jika tidak nisaya Allah memadamkan dengan demikian itu cahaya yakni cahaya keimanan. Maknanya diulang lagi benda yang sama siapa-siapa yang pernah buat baik dengan ibu dan ayah kita kita jaga dia punya keturunan dia tu hubungan tu dengan elok. Hadathana Babu Wuddi yutawarathu Hadasana Bishr bin Muhammadin Qal akhbarana Abdullah Qal akhbarana Muhammad bin Abdul Rahman An Muhammad bin Fulan bin Talhata An Abi Bakr An Abi Hazmin An Rajulin Min Ashabi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Qal Kafaituka An Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Qal Innal Wudda Yutawarathu Daripada Abu Bakar Ibnu Hazmin Daripada seorang lelaki Daripada kalangan sahabat Nabi SAW Dia telah berkata Aku cukupkan engkau bahawasanya Nabi SAW telah bersabda Sesungguhnya kecintaan itu diwarisi Cinta itu diwarisi ha. Makna dia Cinta dan kasih sayang Yang telah disemai oleh ayah dan ibu kita Dengan saudara kawan-kawan dia maka kita pun kena semai benda yang sama juga. Jangan bawa kebencian tu sampai diwarisi. Mana dia hang tak suka dengan satu orang tu, hang benci ke satu orang, hang dengan pengaruh family anak hang semuanya kata, hang nampak pak cik tu, hang dengan kawan dengan pak cik tu. Hang nampak mak cik tu, mak cik tu tak guna, hang dengan kawan dengan mak cik tu. Hang warisi kebencian ke orang Jangan waris itu Hang tak puas hati dia Hang sama hang Batch hang Sudah Hang jangan libatkan anak-anak hang Jangan bawa anak-anak permusuhan sebab dia akan mewarisi permusuhan tu dengan orang lain sebab dia tengok ibu dan ayah dia musuh dengan orang dia akan buat macam tu juga sebab tu hidup berjiran ni Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak pada kita bukan sahaja hidup berjiran tu kena jaga bagi elok termasuk dalam akhlak-akhlak Islam yang yang elok jangan buat pangai benci tu mewariskan orang babula Yusami rajulu abahu wala yajlisu qablahu wala yamshi amamahu bab yang menyatakan jangan seseorang panggil sebut nama bapak dia dengan nama jangan duduk sebelumnya dan jangan berjalan di hadapannya haddathana abu rabi'i anna isma'il ibni zakaria qal haddathana hishan mubnu urwata anna abihi aw ghairihi anna abahu hurairah radhiyallahu anhu qal anna abahu hurairah radhiyallahu anhu absara Rajulaini faqala li ahadihima ma hadha minka faqala abi faqala la tusammihi bismihi wala tamshi amamahu wala tajlis qablahu Abu Durrah radhiyallahu anhu melihat dua orang lalu dia kata pada salah seorang daripada keduanya apa hubungan dia dengan kamu maka laki itu menjawab dia bapakku maka Abu Durrah berkata jangan engkau panggil dengan nama dia Jangan engkau jalan depan dia Dan jalan engkau duduk sebelum dia Ini antara adab Jangan Ada dua orang duduk jalan Abu Darah tengok daripada dua orang Abu Darah tanya Eh ni siapa sebelah hang? Dia tanya ni bapak saya ni Han ingat ni Kuna abang tiga benda ni Ayah hang jangan panggil dengan nama bapak Bapa Bapak hang tu hanya jangan panggil dengan nama dia Yang kedua Ayah hang tu hanya jangan jalan depan dia Cross dia Yang ketiga Sebelum ayah hang duduk hanya jangan duduk Sebelum ayah hang duduk hang jangan duduk lagi biar dia duduk dulu budaya panggil nama nama bapak ni di kalangan kita tak apa ada lah tapi ada sesetengah orang dia ada budaya kita tak ada dia setempat tengok mana setempat lah, lah nama bapak kita Pian Sofian lah contohnya kita nak pergi sekolah lah, duit tak ada ai Pian duit sekolah mana buat lupa tapi kata bapak dia gitu. Lai lima ringgit mana lima ketik buat lupa pula pian buat pian pian macam pak menakan dia macam member dia dia buat pian macam gitu. Tu. tu nama dia biadab. -bia. Ha, tempat kita lah. Tapi mungkin setengah tempat dia tak apa. Dia panggil bapak dia aku. Dia bahasa diri dia bapak dia dengan aku. Bila? Orang Indonesia. Orang Indonesia aku tu biasa. Tak pak aku mau ke sana dong. Ada dong. Contohlah. Dia pergi kata bapak dia aku. Kita tanya, hampa ni berhadap ni. Kalau tempat kami Pulau Pinang, kami kita orang ajak macam ni panggil bapak. Dia tak biasa aku dengan bapak aku. Kemang, bukan aku ya. Semua kami panggil bapak kami aku. Tak apa. Budaya setempat tu. Budaya setempat. Tapi tempat kita ni alangkah baiknya kita boleh ambil apa yang Abu Darah bagi tahu. Jangan panggil dengan nama dia. Panggil nama lain lah. Ayah ke? Uh, abah ke? Uh, Walid ke? Abi ke? apa-apa uh, orang panggil memang apa-apa gelaran kat dia. yang panggil UI. Uh, UI tak apa-apa ya Saya tak apa minat. Bukan tak apa minat. Dia macam ni, tadi Kita jangan cakap dengan orang besar dengan kita UI gitu. Dia akan jadi mini korang ajak. Dia tak konyak, dia menuju ke arah alatorik. Orang besar pada kita dengan orang rendah pada kita Sama macam Ana Anta lah Tahu bahasa kita tak boleh cakap Kita tak boleh jumpa satu ustaz Kita kata kat dia Ustaz, Ana rasa lah Anta patutnya macam ni, macam ni Boleh tak Anta tolong ceramah saat ini Anta cakap benda-benda macam ni Kita tak boleh cakap macam tu Dengan satu ustaz dengan Tukru tak boleh cakap Sebab apa? Ana Anta ni dia aku hang Ana Anta nak cakap boleh? Sama umur hang member sama-sama uh, uh, ana hantar tu uh, makna dia uh, aku hang lah aku hang tadi cakap macam tu tu nama kurang adab kita uh, kurang kurang adab tapi kalau hang nak cakap cakap terus uridu uh, an as'aluka an as'alaka soal kaifa nahnu nagtasilu ka paham dia aku nak tanya hang kat han soalan hang cakap bahasa arab tapi terus sampai habis yang tu tak apa tapi hang main bahasa Arab, ana hantar jadi jadi macam mini kurang ajak, saya beritahu Contoh tu, tu tak nampak saya beritahu. UI ni kan. Budak tingkatan lima dia pi cakap dengan cikgu dia ajak budak bawah sikitlah. Budak form dia pi cakap dengan cikgu pengetua dia sekolah dia tu. Dia pergi kat pengetua dia, dia kata macam ni uh, I rasa I tak boleh datang sekolah lah esok You rasa You boleh tak bagi cuti ke I Okay dah dia cakap You I tu bagus tak Bagus Tapi dalam konteks Han cakap dengan pengetua Han Jadi kurang ajar lah I, Apa ni Cakap ke tu orang Kalau Han nak cakap You I boleh Han cakap tu uh, I think I want to take apa cuti leave uh, tomorrow. Han cakap terus. Kalau han cakap tu orang putih, orang tak kata apa. Tapi bila ha, ambil, ambil part by part of the UI UI tu dia jadi kurang ajar. Dia jadi biadab. Jadi jangan cakap dengan Ana, hantar dengan ustaz ke tu. Dahlah cakap bahasa Arab dengan ustaz. Dia tahu pun Ana, hantar ya. Hal yang balik tu pun terbalik. Dia berkata, hantar, ustaz dia kata Ana. Ah uh, hantar rasa, hantar nak mai dak rumah ana. Macam mana aku pun pening ni. Ketum ke apa? Dia sagap dia pening eh. Dia tahu pun dua tu pun terbalik. Ada tak lah cakap tu. Bahasa diri saya. Dengan mak bapak pun sama juga lah. Boleh kita bercakap dengan bapak saya. You. Kalau cakap orang putih tak apa. Dia cakap dengan bapak dia. Uh, you boleh dah hantar. I esok awal pergi sekolah. Sebab I rasa I ada curriculum lah. Macam mana you rasa? I rasa I nanti bagi tali pinggang belakang you. <laughs> dah cakap tu jadi. Tak best gitu. Jadi Abu Rarah kata kat budak tu. Hang ingat tu. Jangan panggil bapak hang dengan nama hang gitu. Nama nama dia. Ataupun Jangan lalu depan dia Jangan duduk sebelum dia Sebab kalau tetamu main rumah kita kan Mak dengan kita ada Ayah kita ada Kita bancuh ayah Tetamu dua orang main panggil kenuri kahwin Mak pak kita dua orang Yalah pak pak dua orang lah Takkan mak pak lima ni orang Penat tak tu Dua orang dua orang Kita bawa ayah empat Kita nak bagi kat siapa dulu Terui antara adab dia Pergi bagi kat mak opak dulu So mak kita ambil satu ayat Bapak kita ambil satu ayat pi kat tetamu ambil satu ayat Walaupun nama hormat tetamu Tetapi bila ayah dengan ibu kita ada sekali dalam majlis tu Baik kat mereka dulu Ramai orang kita tengok apa yang berlaku adalah Tetamu mai dia bancuh dua ayat ya. Hak bapak dia ada di bawah tu Duk cakap kapek di bawah tu Aku tak ada kaya gitu Aku tak ada kaya ke Yang kedekut sangat buatlah sekali kat suami Yang kira apa-apa Suami selalu duk ada lah tak boleh orang minum ayam ke apa ke makanan biar ada dekat uh, yang penting tu adalah suami tu kena ada dulu uh, dengan panggil dengan nama bapak tu uh, tapi tengoklah nampak macam tak ubah adab tapi okey tapi bapak kita yang suruh contohnya ha? bapak kita kata aku lenguhlah kaki sampai sat pijak kaki aku kita form 2 Dalam 45 kilo lah yang Form 2 145 kilo Lama air terus Patah kaki Dia sakit dengan kaki dia tu Kita pun pijak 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 tu ha, Boleh lah eh? Nak suruh mak pijak Takut arwah tu Kalau apa dia Mak dia kecil sikit Benda-benda ais dia eh? Jadi tak berani Nak pijak Pijak belakang ke Urut-urut badan ke apa Nampak macam kurang ajak, Eh apa hang Kurang ajak, Pijak bapak hang tu dia tak ada bapak aku lengah aku tolong pijak aku dah jadua boleh lah gitu. Pijak kepala bapak dia. Ha. Uh -huh. buat kan. Ni kepala bapak ha, ni kepala bapak aku. Maka pijak berjemaah. Ha tu merepek. Tu antara adab lah kita dengan ayah kita dengan guru pun sama juga Imam Nawawi pernah doa dia kata Allahumma astura anni aiba muallimi hatta la taqa'a aini lahu ala naqisatin wa yuballighni zalika anhu ahadun Imam Nawawi rahimahullah telah pernah doa supaya Allah Subhanahu wa taala ya Allah tutuplah mata aku daripada keburukan-keburukan guru-guru aku supaya jangan aku ternampak kata benda tak elok dia buat tu mata aku ni jangan bagi nampak aib dia dengan mak bapak dengan guru sama kak Jangan sampai mata aku ni pi tengok Allah Dia ni pi buat macam ni pula Jangan sampai macam tu Biar aku mengaji dengan dia elok Mata ni jangan bagi tengok Dan jangan sampai kat telinga aku cerita tak elok pasal guru aku Hantar tak ustaz tu orang bodoh pi mengaji dengan dia kan Anna Tak tahu ustaz tu Yang tu jangan bagi sampai kat telinga aku Supaya kehormatan dan ada aku dengan guru aku Itu lah macam tu kah? Oh dia ni karut ni nampak janggut atas sikit pada pusat ya, kaki ranjau Contoh ya kan Jangan bagi sampai Okey Babu hal yukanni abahu Bab yang datang ia Bolehkah ia menyebut nama ayahnya dengan kuniahnya Dengan gelarannya Haddasana Abdul Rahman ibn Shaibata Qal akhbarani Yunus ibn Yahya ibn Nubatah an Ubaidillah ibn Mauhib an Shahr ibn Hawshib qala kharajna ma ibn Umar radhiyallahu anhu fa lahu salimun salata ya aba Abdurrahman dari Shahr ibn Hawshab dia telah berkata telah keluar kami bersama ibn Umar radhiyallahu anhu lalu berkata salim kepadanya yakni waktu solat Wahai Abu Abdurrahman Wahai Abu Abdul Rahman Ok Bahag ni pula nak cerita Jangan kita panggil uh, Boleh tak kita ni Panggil bapak kita dengan gelaran Contohnya saya bagi tahu Macam ni Ada satu orang, uh, contohnya saya lah Saya bahagian saya Saya dah anak sulung, anak sulung nama tu Hannah Sofia Jadi saya ni digelar uh, Abu Hannah Abu Hannah boleh tak anak saya tu, anak saya, dia panggil saya tak panggil nama ayah. Dia panggil saya tu, wahai Abu Hanah, dia panggil macam tu. Boleh tak satu orang panggil bapak dia dengan gelaran macam tu? Kita di tempat kita ni, kita tak ada perkataan uh, kunyah ni kita jarang ada. Dia tak apa rapat dengan kita. Macam perkataan Ya Munada tu kan Ya Abdullah Ya Kita panggil orang Ya Umi Ya Abi Kita tak ada perkataan Wahai tu tak ada Kita jarang Kalau panggil orang pelik lah eh, Tapi kat ibu kita Wahai ibuku Bolehkah ibu buat kat saya Makanan pagi ni Mak dia kata Adakah kamu sudah pening <laughs> Jangan Kalau kata wahai Dia ni apa Tiba-tiba wahai ni Mana aku tak apa-apa betul lah ni memang ah, jadi pelik. Jadi budaya biasa di negara Arab ni depa akan panggil perkataan dengan kunyah. Sebab tu saya kata kita ni ada tiga nama kita boleh buat. Sa saya ambil saya lah senang contoh. Bu hangpa apa terasa pula. Saya nama Muhammad Syafi. Tu nama pertama saya lah. Nama kedua saya boleh bubuh apa dia? Ibnu. Ayah saya nama Yusuf, Ibnu Yusuf. Saya jugalah Ibnu Yusuf. Yang ketiga boleh bubuh gelaran apa? Kunyah nama dia kurniah tu makna dia gelaran dengan anak kita anak kita yang sulung lah ha, contohnya anak kita nama anak saya nama Hannah, jadi saya Abu Hannah. pernah dengar tak ha, sahabat nama Umu Hakim Umu Salamah ha, tu kan nama dia apa gelaran dia mak kepada dia ada anak nama Salim Sulaim contohnya Umu Sulaim ha, dia anak kepada dia macam tu dia gelaran tu kita pun ada, lah, ada anak boleh lah pun ada anak pun Nabi SAW suka panggil dengan gelaran. Contohnya, uh, ada satu budak kecil nama dia Umair. Nama dia Umair. Nabi pergi kat dia, Nabi kata, Ya Aba Umair, ma fa'alan nurair. Budak ni, budak kecil, burung hak dia dobelah kat rumah tu mati. Dia sedih, dia duduk tu macam kecewa, macam murung gitu sedih lah. Nabi pergi saja melawak dengan dia. Nabi kata, Ay, abah Umair, dia kecil lagi. Tapi Nabi panggil dia Ya Aba Umair Wahai Orang yang ada nama anak nama Umair tu Dia macam bapa Umair lah Padahal dia kecil lagi Nabi suka mendewasakan budak-budak Supaya dia besar Dengan cepat Nabi suka mendewasakan budak Supaya dia matang dengan cepat Kita Umur 36 Boboiboy panggil dia Boboiboy Dia orang tak pergi lagi Saya tak kita tunggu boboiboy Boy kita dah ingat boy Pak Tun dia mai boy, boy Bawah bawa sikit pada King Kong dia. ni boy, boy. Ha dia ni boy ni. Dia pada kecil mau dia panggil boy, boy Sampai besar dia duk boy, boy melekat kat dia. Ada orang dia ni panggil panggilan nama dia adik. Jangan biasa panggil macam tu. Dia mengecilkan budak tu. Kita besarkan dia. Adik main sini. Sampai bila jadi adik? Sampai tiga dan empat orang panggil dia adik. Dia kahwin dah anak dua orang adik lagi. Anak dia pun pening. Aku adik, bapak aku pun adik. Amalan satu yang adik ni. Anak dia pun pening Sebab anak, sebab kawan-kawan member bapa ada Ni apa, bapa ada adik Dia tak panggil aku, kau panggil bapa aku Dia pun pening ha, ah, Panggil lah dengan panggilan nama dia Kan senang, dah hampir minta nak, nak, nak dapat anak lu kan berebut Berguling-guling minta nama Lepas tu dah dapat nama, panggil boy-boy Penat aku bagi nama, big kredit gitu ya. ha. Lain-lain panggil boy-boy Ya-ya, lagi okay, apa? Panggil boy-boy senang jadi dia sendiri panggil abah dia Ya Abah Abdul Rahman Boleh lah sebab apa? Sebab budaya di sana tu memang biasa macam tu tak apa Dan hadis yang kedua pun sama juga Qala Abu Abdul Abdullah Ya'ni Al-Bukhari Haddasana ashabuna an waqi'in An Sufyan An Abdullah ibn Dinarin An, an ibn Umar Qal Lakin Abu Hafsin Umaru qada. Daripada Ibn Umar radhiyallahu anhu beliau berkata Akan tetapi Abu Hafs Yang ni Umar telah memutuskan demikian Uh. Apa dia ni? Cerita apa ni? Ibnu Umar dia ungkap dia cerita panjang. Dia kut tang tu je sebab dia kena mengena ambak bab. Ibnu Umar dia kata, "Eh, Abu Hafs dah kata dah macam tu dah." Dia cakap macam tu. Abu Hafs tu siapa? Bapak dia lah. Bapak dia dia panggil bapak dia dengan gelaran. Dia kata, "Eh, kan Abu Hafs dah kata tak apa." Macam tu. Abu Hafni ni siapa dia bapak dia? Eh awak yang panggil ayah hang panggil Abu Haf macam tu. Tak apa. Sebab apa? Sebab budaya tempatan tu benda tu satu benda yang biasa. Tak jadi masalah. Ha. jadi kita punya budaya ni kita panggil bapak kita dengan gelaran-gelaran yang sesuai lah. Ha. Panggil hak Nabi panggil lah Abah. Abah tu bahasa Arab tu. Abahu bapaknya. Tukar bahasa Melayu, waqah di belakang Abah panggil dia. Bagus boleh Abah boleh, walik boleh, abi boleh. Uh, daddy boleh daddy? Boleh? Standard lah daddy kan? Kalau daddy buat standard sikit lah turun dengan kereta, buka kereta, Volkswagen, bonet belakang, bawa keluar kayu golf, standard lah. Uh, daddy, yang ni panggil daddy, ES5 pun exhaust syariat tengah jalan lah. Daddy. Mana daddy hang tu? Bukan daddy, ni dad. Dad already. Boleh panggil apa? apa? Jangan panggil nama ya. باب وجوب صلة الرحم حدثنا موسى بن اسماعيل حدثنا ضمضم بن امر الحنفي قال حدثنا كليب بن منفعه قال قال جدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من ابر قال امك واباك واختك واخاك ومولاك الذي يلي ذلك حق واجب ورحم موصولة. Daripada Kulai Ibn Manfa'ah Dia telah berkata Aku berkata pada datukku Wahai Nabi SAW Kepada siapa harus aku berbakti Baginda SAW menjawab Ibumu Ayahmu Saudara perempuanmu Saudara lakimu Dan hamba pelayanmu Itu adalah hak yang wajib dipenuhi Dan hubungan keluarga yang perlu disambung Okey Dalam bab ni Imam Bukhari letak Supaya kita hubungkan silaturahim dan silaturahim yang utama tu nak hubung tu dengan siapa? Dengan family dulu. Maknanya dengan bapa, dengan mak, dengan adik-beradik, dengan kawan, dengan adik-beradik dia semua ni. Dengan pelayan di rumah dia kena jaga dulu. Ramai orang yang dia dengan orang luar dia bagus gelap main sembang tapi dia balik rumah dengan mak dia dia tak mesra dengan bapak dia ada orang tak cakap dengan bapak dia dah 12 tahun tak cakap dengan mak dia dah masuk tahun ketiga tak cakap dengan abang dia merajuk dengan adik lelaki dia merajuk dengan adik perempuan dia macam lah jadi merajuk Nabi kata kalau hang nak kata hang baik hang pergi cari mereka ni semua hang buat baik mereka sebab hang bila buat baik dengan mereka baru dah nama hubung silaturahim sebab Nabi SAW kata apa? Uh, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Orang yang terbaik adalah orang yang baik dengan ahli keluarga dia. Kalau ahli keluarga dia kata dia baik, maknanya dia adalah orang yang baik. Belum tentu orang di luar kata baik, tapi ahli keluarga tak kata baik. Kita main masjid ni semua orang kata bagus. Bagus tak? Bagus. Kawan aku tu tasbih tak henti-henti kat tangan. Di mana? Di masjid. Tapi di rumah tak tahu. Kontroler tak henti-henti di tangan. Semua berlakon di masjid ya. Di rumah dia true color kita. Nak tahu baik tak baik balik tanya isteri. Balik tanya isteri nanti yang benda kahwin kan. Tak kahwin lagi uh, boleh kahwin lah. Saya doa siapa tak nikah nikah cepat-cepat. Akhir zaman ni serabut kena nikah cepat lah. Bila balik isteri tanya kat dia. contoh hari tu imam tanya Abang Mat. Ha, imam macam mana? Abang Mat. Imam kat masjid. Kat rumah macam mana? Hum. Dia bagi hingus dia. Ya. Maknanya hang tahulah tahu lah level macam mana menerak di rumah tak tahu aku tahu dah. Tapi Nabi SAW bila ditanya pada Aisyah macam mana Nabi kat rumah? Macam mana Nabi kat luar? Macam tu lah rumah. Nabi semayang panjang tu bukan kat masjid tau. Semayang dalam rumah. Mana siapa pun tak tahu. Siapa pun tak tahu Nabi semayang. Mana dia? Di rumah tu Nabi bagus dah. Okey, lagi حدثنا موسى بن اسماعيل، حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن موسى بن طلحة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت هذه الآية وأنذر عشيرتك الأقربين، قام قام النبي صلى الله عليه وسلم فنادى يا بني كعب يا بني كعب بن لؤي أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني عبد المناف انقذوا انفسكم من النار. يا بني هشام انقذوا انفسكم من النار. يا بني عبد المطلب انقذوا انفسكم من النار. يا فاطمه بنت محمد صلى الله عليه وسلم انقذي انفس نفسك من النار. فاني لا املك لك من الله شيئا غير ان لكم رحما ساء بلُّهما لها Daripada Sayyidina Abu Darah radhiyallahu anhu katanya dia telah berkata tak tak turunnya ayat ini ayat apa wa anzir ashiratakal aqrabin berilah peringatan pada orang-orang yang kaum kerabat kamu yang terdekat maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri ulama bagi tahu berdiri yang ni di mana di bukit Safa berdiri Nabi bagi peringatan Nabi kata apa wahai bani Abdul Kaab bin Luai Selamatkan diri kamu daripada api neraka Wahai Bani Abdul Manaf Selamatkan diri kamu daripada neraka Wahai Bani Hashim Selamatkan diri kamu daripada neraka Wahai Bani Abdul Muttalib Selamatkan diri kalian daripada api neraka Wahai Fatimah binti Muhammad Selamatkan diri kamu daripada api neraka Kerana sesungguhnya aku tidak dapat melindungimu Daripada Allah sekedikit pun Hanya sahaja bahawasanya Kalian ada hubungan keluarga yang akan disambung Okey satu hari bila turun ayat Al-Quran Ayat ni bila turun Nabi, Nabi mula dakwah secara open Tidak Nabi dakwah secara Sengat-sengat ya Bila mai ayat turun ni Maka aa, Bagi peringatan pada ahli keluarga Maka Nabi buat apa mula-mula Cari adik-beradik dia Yang dekat dulu Deni family, deni family Dekat-dekat semua Nabi bagi tahu Tolong selamatkan aa, Daripada api neraka Ulama bagi tahu yang pertama Sunat ataupun mustahabnya bila kita nak cakap dengan crowd yang ramai ni hang duduk tinggi sikit. Macam Nabi panggil Bani ni, Bani ni, Bani ni mai, orang ramai. Bila Nabi duduk di rendah tu, orang tak nampak. Maka Nabi berdiri sikit di tempat yang tinggi tu supaya orang boleh nampak. Tu strategi. Bila kita nak dakwah, bila kita nak cakap tu, jangan duduk di tempat rendah, orang pun tak nampak hang, jadi cakapan orang pun tak dengar. Maka Nabi dia pandai, dia berdiri tempat tinggi sikit bila Nabi cakap, jelas orang boleh dengar. Tu yang pertama. Yang kedua ulama bagi tahu daripada hadis ni sunat kita ni utamakan ahli keluarga kita dahulu sebelum kita nak melangkah ke keluar lain. Maksudnya adik-beradik kita tu kita jaga bagi elok dulu. Tetapi kalau depa tak berubah bukan kita down tak boleh dakwah pada orang lain. Jangan kita kata contohnya orang kata macam ni. Nabi Allah Nuh alaihi salam family dia sendiri pun ada yang tak beriman. Nabi Allah Lut AS Isteri dia sendiri tak beriman Tapi adakah Ahli keluarga yang tak ikut cakap tu Menyebabkan semangat dia untuk dakwah jadi hilang Tak Dia tetap akan berdakwah juga Nabi Allah Nuh AS Dia tetap berdakwah juga Sehingga dia kata Ini da'u untuk wa wanahara Bahkan aku buat dakwah ni siang dan malam buat dakwah Walaupun anak dia tak, tak ikut cakap dia Maknanya Kita bentang Islam pada ahli keluarga Nak ikut atau tak ikut tu nombor dua Tapi pastikan kita cakap bab-bab agama ni dengan dan ahli keluarga kita. Dan yang ketiga ulama bagi tahu daripada hadis ni ialah kemuliaan Fatimah tu sendiri. Fatimah ketika ini adalah satu anak-anak yang kecil sahaja. Tapi Nabi mention nama dia beberapa sebab. Yang pertama, walaupun dia kanak-kanak kecil, nak abang kata Nabi paling sayang sekali anak-anak ni dekat Fatimah. Yang kedua ulama bagi tahu sebab apa mention nama Fatimah? Sebab supaya bagi peringatan agama pada anak-anak walaupun dia masih kecil lagi. Fatimah tu masa tu kecil lagi lah Tapi dia nak kalau boleh Agama ni biar budak-budak kecil Atau kanak-kanak kecil ni Ada penghayatan tentang agama Yang tu bagus Yang tu kita boleh buat Anak-anak kita yang kecil Biasakan dia dengan agama Lalu saya habak biasakan dengan perkataan sunnah Nabi tu Kita kata ke anak kita Aiman duduk minum Sebab apa? Sebab tu Nabi ajak kita Supaya jangan minum berdiri Uh, Apa-apa lah Nama anak kita macam tu Kita kata uh, Makan dengan tangan kanan Sebab Nabi ajak kita dengan kanan Promosi benda agama tu di rumah Promosi sunnah di rumah Biar dia masih Masih kecil lagi uh, Boleh anak Budak kecil pakai rantai boleh entah amai sebenarnya Kan kita tengok kan Budak-budak kecil kan Sipar rambut panjang Budak kecil Budak kecil 4-5 tahun Sipar rambut panjang Itu Bapak dia apa ada ekor panjang kau tu? Mak dia tak tahu lah, mak dia kata okay, tudung. Mak itu, kena pakai rantai, pakai rantai sini. Budak kecil, 4 tahun, 5 tahun. Budak-budak kecil, dia kalau buat sesuatu benda tu, benda tu tak ada taklif syarak untuk dia, dia tak dosa. Dia tak ada, dia anggap sebagai dosa. As-sabi hatta yahtalim. Budak kecil sehingga dia akil balik, baru dimula kira. Kalkulik dia punya dosa pahala dia. Tetapi, kalau dia buat kebaikan, Berbeza bila dia buat kebaikan Maka Allah akan calculate kebaikan tu pada Mak dan ayah dia sebab ajak benda yang baik pada dia Tetapi alangkah Baiknya daripada kecil umur tak tahu Lagi tapi kita ajak dia benda baik pada dia Sebab tu Allah ajak pada kita Bila baby beranak kita ke sunat azan Pada dia padahal dia bukan tahu bahawa azan tu Dia bukan tahu Allah maha besar Dia bukan tahu dia tak tahu apa pun Sebab apa yang cakap dia benda agama supaya bila azaz dia beranak dia hazan supaya kesazan tu masuk dalam diri dia dia membesar satu orang yang kenal Allah Taala daripada kecil lagi supaya kita elak dia syaitan ganggu dia syariat dia maka budak-budak kecil kadang dia tak tahu apa kita bagi benda agama cakap dengan dia supaya budak-budak kecil ni otak dia dengan apa kita kata uh, bukan pro matang pro sedar dalam keadaan prosedak tu dia ni Selalu saya habak Tuan-tuan Nanti hampa nak menikah ni kan Student-student USM ni Ataupun nak menikah lama dah Nanti Bila ada anak Family Tahu buat apa Malam buat usrah kat rumah Sebelum tidur Baca kitab apa Paling saya ubah Tu Yang jemaah tablik tu baca tu Kitab taklim tu Beli baca di rumah Dalam tu ada banyak Hujung tu ada satu apa Kisah-kisah sahabat dalam kisah sahabat tu anak kita duduk dengan ramai-ramai di rumah tu kita cerita kat dia beberapa cerita sahabat supaya dia kenai Abdul a uh, uh, kenai Talhah Abu Talhah tu siapa dia supaya dia kenal Sa'ad Sa bin Mu'az tu siapa dia Abu Rara siapa dia biar dia biasa dengar supaya dia tahu pewira yang patutnya dia banggakan itu adalah tokoh-tokoh Islam bukan sekadar pewira-pewira yang melibatkan kartun-kartun kartun Disney dia kenai apa Spiderman yang kita tak tahu Spiderman nak makan macam mana Mulut pun tak boleh buka Kita tak tahu Superman mungkin dah insaf setahun dua Dia pakai spender dalam Dia tak pakai dekat luar Watak-watak macam tu yang dibesarkan Anak-anak kita dia kena princess Princess kan macam-macam lah Watak-watak kartun princess ni macam-macam ada tu Dia membesar dengan keadaan dia tak tahu Rupanya dalam Islam ada ramai lagi Perwira-perwira besar Safiyah radhiyallahu ta'ala Satu orang perempuan Tapi kepewiraannya sangat luar biasa keberanian para sahab, sahabiah terutamanya. Benda ni kita baca insya-Allah anak-anak kita walaupun dia kecil nabi bagi peringatan agama macam tu juga kita ambil besar. Dan yang keempat kita boleh ambil daripada hadis ni apa? Ialah kita abang nak abang kata uh, apa? Kata ahlul bait Walaupun mereka duduk sama dengan Nabi Walaupun mereka anak Nabi Tak ada satu keselamatan jaminan tak mereka kita kata oh dia anak Nabi dia mesti masuk syurga Tak Anak Nabi pun dia kena jalan yang sama Kena semayang Kena buat benda yang baik Sebab Nabi kata tolong selamat diri hampa Hampa jangan kata Oh kami ada Nabi Kami boleh masuk Tak boleh Yang tu masuk Dewan tak bayar tak apa Ada satu forum besar Ada satu program Yang kita kena bayar Tapi kita main diri kat situ Sebab pengarah tu ada parti kita Pengarah program tu dia pun kita telefon dia dia mai. tak Allah masya Allah apa apa Allah mai dia bawa ada tak Orang yang jaga tiket tu dia akan marah Dia tak mana tiket Dia tak akan marah Sebab apa? Sebab dia ni orang siap Sambil sembang Sambil masuk Relax gitu je Terus dia pergi duduk di depan Tepi pengarah Sebab pengarah pak menekan dia Benda tu Hantar buat dalam akhirat ni So, tadi kata Wahai malaikat Saya memanglah tak semayang Tapi pak menekan saya Dia ada pondok tau Dia Dia bagus tau pak menekan saya Malaikat tak nak layan Yang tu semua Tak nak kenal uh, Memanglah saya Tak zakat Tapi Pak cik saya dia datuk tau. You cakap baik-baik dengan saya. Ha, uh, you nak tanya saya soal kubur, you cakap baik dengan saya. Saya boleh dapat datuk ya. Hang lunyai hang dalam tu. Kau dia tiba Datuk ke datuk dia tak ada ayah itu. Hang semayang selamat. Tak semayang tak selamat. Maknanya, kalau lah adik-beradik Nabi yang rapat dengan Nabi pun tak ada satu jaminan, tambah kita. Cuba angkat tangan siapa adik-beradik dia Nabi. Cuba angkat tangan siapa pak menekan dia Nabi. Tak ada. Maksudnya, Hak Nabi pun tak selamat Tambahlah kita hari ni Maka persiapkan amal soleh kita bagi Bagi banyak Moga Allah subhanahu wa ta'ala akan Pelihara kita Dan bagi kita kelebihan yang sangat Sangat banyak Hadis yang last kita ambil Bab yang ke uh, Itu oh, yang panjang dah 66 uh, Hadis 49 Haddasana Abu Nuaimin Qal haddasana Amr bin Uthman bin نابني عبد الله بن موهب قال سمعت موسى بن طلحه يذكر ان ابي ايوب بل الانصاري رضي الله عنه ان اعرابيا عرض على النبي صلى الله عليه وسلم في مسيره في مسيره فقال اخبرني ما يقربني من الجنه ويباعدني من النار قال تعبد الله تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاه وتؤتي الزكاه وتصل الرحم Daripada Saidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu bahwasanya seorang badui telah menyekat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi dalam perjalanan. Nabi duk jalan badui. Badui ni satu orang yang duduk di Arab Dusun yang depa ni tak berapa kenal dengan orang, depa kenal geng-geng depa -geng ya, depa jenis kasar, depa jenis macam uh, jenis macam tulah. Dan depa kadang-kadang tak sopan sangat dengan Nabi. Depa timai tanya seketul aja. Contoh Nabi duk ceramah dia "Mana Nabi? Ki Nabi mana, mana? Kiamat bila? Kiamat, kiamat, kiamat." Di sini tak ada adab nak duduk dulu sembang satgi dengan majlis, pergi sembang apa-apa. Dia kira nak tanya dia tanya gitu. Dia jadi macam gangster sikit. Bukan gangster apa, dia jadi macam tak ada adab gitu. Ada satu Arab tu mai, ni, Nabi pakai serban je ni. Tak ada apa-apa. Dia rentak ni, tarik kuat ni. Berbekas merah tangan ni. Dia kata i'tini min malik la min mali abik. Tak ada apa. Ta, ba? Hang bagi kat aku duit hang. Bukan duit daripada ayah kamu. Tu terjemahan gombak Kuala Lumpur. Saya terjemah Pulau Pinang ya, kasar sikit ya? Ni, main kat aku duit hang, duit bapa hang semua tak mau tau. Terjemahan Pulau Pinang ya. Kasar dah cakap gitu. Kita eh, sahabat semua tengok apa dia ni main cakap macam tu dengan Nabi, tak ada adab langsung. Dia boleh cakap. Tapi kadang-kadang sahabat suka dengan Arabi ah ni, sahabat suka dengan depa. Sebab banyak soalan depa yang depa tak berani tanya kat Nabi, depa ni akan solve problem tu. Depa suka tanya basic soalan mudah-mudah Tengok, dia ni main tanya apa? Wahai Rasulullah Apa benda bagi kami masuk syurga Apa benda yang bagi kami keluar jauh daripada neraka Sahabat tertunggu-tunggu jawapan Nabi Kami pun tumpang tu dengan dia Sebab kami nak tanya soalan macam tu takut Sebablah student lama takkan nak tanya benda basic Orang baru mai dia seronok tau Sebab apa? Sebab dia ni bila saya tanya soalan Aku boleh refresh balik ilmu aku Dah kita mengaji dengan ustaz tu 20 tahun Tanya ustaz saya nak tanya Basuh muka tu wajib tak dalam semayang? Dalam wuduk Ustaz tu kata apa? Hang ni sebab apa pelik perangai ni? Kan makan ubat gegat ke apa pagi tadi perangai pelik ni. Contohnya. Tapi bila orang tu baru mai kuliah kali pertama dia angkat tangan ustaz saya nak tanya, kawan saya bagi tahu betul ke kalau sujud ni hidung tak kena pun tak apa yang kena adalah dahi saja. Kita pun tertunggu-tunggu ustaz nak jawab apa ni. Aku pun tak apa, -apa tahu gak ni. Bagus dia tanya, -tanya soalan. Depa tumpang. Tumpang tu dengan si Arab Badui ni. Arab Badui ni mai dia tanya kat Nabi apa? Engkau Kabarkan pada aku benda yang mendekatkan aku dengan syurga Dan jauhkan aku daripada neraka Maka sabda Nabi SAW Engkau beribadah pada Allah dan jangan sekutukannya Engkau solat dan melakukan zakat Dan menyambung hubungan silaturahim Kata ulama Perintah haji tak turun lagi ketika ni Sebab tu Nabi Habak empat sahaja rukun Islam Rukun haji Nabi tak abang lagi Dan yang kelima tu apa dia Menyambung hubungan kekeluargaan. dia kita main mengaji kita ada memfrat. antara benda penting kita boleh buat balik hari ni apa dia. Dengan family kita, mau jaga hubungan yang elok Ada grup WhatsApp family kan? Yang nak bimaki semua dalam tu. Deni left, deni tu masuk balik, deni tarik balik, deni add balik, deni left balik. Aku tak suka kat deni fight apa semua gitu. Orang buat grup nak bagi jadi mesra adik-beradik -adik semua. Semua jadi fight gitu. Biar kita jaga. Apa-apa benda lah. Kalau akhir zaman ni, hujung ni kita ada WhatsApp, kita jaga kekeluargaan hubungan tu dengan elok-elok di situ tu. Sebab satu apa-apa info dia bagi kita di situ. Ayah sakit, mak sakit semua dia bawa tu. Hang di live hang tak tahu apa. Tu kerja pula telefon hang pula. Jadi kita jaga hubungan silaturahim sebab benda tu boleh menyebabkan kita ni masuk dalam syurga. Allah subhanahu wa ta'ala. Kita berhenti di situ insya Allah nanti ada rezeki kita akan sambung balik hadis yang ke-50 berkaitan dengan hubungan silaturahim di kalangan Uh, keluarga ni lah tak utamanya baik sebelum kita nak doa saya nak beritahu satu tuan-tuan 25 hari bulan uh, hari bukan minggu depan minggu satu lagi tu hari Sabtu jam 11 pagi kita ada tetamu yang hebat nama dia Habib Abdullah uh, Akamai Al-Habshi daripada Yaman dia akan mai di Masjid Jamek Sheikh Yusuf. Masjid Jamek Sheikh Yusuf pukul 11 pagi ada tausiah dan taklimat daripada Habib Abdullah dan akan diterjemahkan kalau tak ada arah melintang insya-Allah oleh Ustaz Rosli kalau Ustaz Rosli tak sempat Ustaz Bashir akan ada yang TV9 dan Ikim tu dia akan mai uh, terjemah uh, amanah-amanah daripada Habib lah saya jemput semua orang semua orang boleh mai tuan boleh tengok iklan dekat masjid Syekh Usuk ada dalam Facebook saya pun boleh tengok Muhammad Syafi bin Surani tu dalam tu ada iklan tu tetap boleh tengok download tolong sebarkan masuk dalam grup WhatsApp Telegram kita dan sebagainya biar kita ada kehadiran yang banyak untuk majlis tu dan same day lah uh, after isyak sama juga program lantunan mahabbah di masjid esok juga ada tausiah juga oleh Habib Abdullah juga jadi tuan-tuan perempuan adik-adik uh, pelajar semua insya-Allah kita di dijemput dengan membesar hatinya kita jemput tuan-tuan semua mai insyaallah okey tu saja saya nak bagi tahu tuan-tuan lain iklan tak ada auzubillahi <Susuruh> syaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi ajma'in allahumma tana wa alimna ma yanfa'una zina ilma ala kulli hali wa min hali ahli annar allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna وعاتنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا ورضنا ورض عنا وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى رسول الله والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته